Ah, halo. Halo. Ah, apa kabar? Stephen aku panggil nih. Stephen aku panggil. Ah, Oscar. Oscar. Oh, kan jalan kamu mah. Ah, apa pernah suara nih? Pengen aku dia tu. Oh, ni aku nak korai kan nama beli kita ni. Oh, kalau mereka ada korona mereka ada kari makan itu ada kertai bu. Mana boleh lihat nanti? Oh, apa yang mana? Oh, kalau ada sih lah. Oh, ini mana apa bisa jangan suka mana? Putih nak kan mereka? Putih tak lah putih. Atau macam perasan tu? Ngerak suka mana? Ah, mana orang ini beri beri kan? Kalau orang kiamu di sini, mana? Nada Switzerland puna. Ada tu kalau orang jalan. Kalau mana yang lepas ada kalau yang. Oh, hati deh. Oh, Apa benda ni boy tenor puna? Oh, macam gaya puna. Oh, anak benda. Nada Sagar yang lepas semua mana? Pria ramah langsung, jadinya ramah langsung yang terbaru nama. Anak macam bawa bini nama, katilinya. Pria ramah langsung, mana kalian ngaji nama? Ile kaji cile le. Oh, anak lor tu ni. Ada? Bah. Apa awi kanan tu dengan cerai ni, oh, hari kapai lele, lele anak ni lagi nak kahani tu, tuan, ama ni lele, ay, pani urut tu, dah, tu je anak ni pani urut tu, ada macam ni, oh, sebab, jadi ni apa sahaja, engkau nak, ni pergi mana? Uri kita panjai itu membara. Oh, jadi. Oh, ini na. Ah, itu orang. Nampaknya bayi le kalau yang tu pergi macam mana? Mungkin bawa mata gaya le baru. Abang ni ada ni, abang ni perlu. Hari pergi je rakatan na. Mula barma sahur pun dah na. Kamu sama ni licha, angin bandung kalau begitu, mana? Minta tanda ni, minta tanda mana? Ada siri mana? Ada ni mana? Minta tanda ni, minta tanda. Oh. Oh. Anak mana kuli kan? Anak mana kita? Kuli kan macam siri itu cara mana? Oh, mana yang ada orang mana? Oh, ya, ada tiri Malay Marjini. Oh, Malay Marjini itu tiri kandiri orang orang zaman dulu itu. Ini orang yang ini, amuk mati orang cari dia. Oh, ini ucap kita amuk nyalah putih dia orang tu. Tiri orang tu rasanya orang lari. Rasanya orang tu cari orang orang itu ni kuttam orang itu. Oh, super hari orang. Hari bodi hari ni. Oh, bayi kita tiri, bayi itu mana? Bayi itu nama kita. Oh, tiri, berencana itu. Oh, tiri mana aja boh? Malu macam ini mana? Kita. Anak saya macam ambal lah, malu. Renyit itu pun cembur ada. Malu berate ke orang boleh. Abade ambal orang nama. Abade. Abang, nama kita itu brand dah.
ഓ ഒരു 2 ആഴ്ചത്തെ പണി കാണുന്ന ഓ ഞാൻ പിന്നെ അണ്ണ തന്നെ വിളിച്ചത് അണ്ണൻ്റെ കൂടെ കുറെ പയ്യകൾ ഉണ്ടല്ലേ കർഷകനല്ലേ മാഡം ഓ അമ്മാരെ കൂടെ ഞാൻ അണ്ണൻ തന്നെ വിളിച്ചത് ഓ ഇതെല്ലാം അത്യാവശ്യം ഓക്കെ എന്താ പിന്നെ അവിടെ നിന്ന് കാണിക്കൂടി പിന്നെ അവിടെ നിന്ന് കഴിഞ്ഞിട്ട് നമുക്ക് ചെയ്യാം അപ്പൊ ഞാൻ അണ്ണ എത്തുമ്പോ എന്നെ ഒന്ന് വിളിക്കുമോ ഞാൻ വേറെ ആരൊക്കെ കൊടുക്കില്ല അണ്ണന് മാറ്റിട്ടേക്ക് ഓ ഓ പിന്നെ ശരി അണ്ണ ഓ ശരി അണ്ണ അപ്പൊ അതിനെന്നാ പെയ്യ കാണുന്ന പറയണം.